Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawala Wa sadri wa isi li amri Wa ahlul aqdatan min lisani yafqahu qawli Allahumma aftah alayna hikmataka Wa nshur alayna min hazaini Birahmatika ya arhamarrahimin Amin Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Apa khabar semua? Masih pendengar kita daripada Masjid Darul Gufran Alhamdulillah Mudah-mudahan kita semua diberi berkat oleh Allah Subhanahu taala diberkati segala usaha kita eh, dalam kita mencari ilmu insya-Allah. Terima kasih bagi pihak masjid pada semua yang sentiasa menyokong aktiviti pihak masjid Darul Ufran eh, dan juga masjid-masjid yang lain insya-Allah. Eh, teruskan menuntut ilmu ya. Okey, pada hari ini eh, kita masih lagi membicarakan tentang kitab kita Riyadhus ah, Salihin jilid yang kedua eh iaitu tentang tajuk uh, bab 191 keutamaan solat jamaah pada minggu yang sebelumnya sudah saya membicarakan tentang uh, bagaimana secara technically kita nak solat secara berjamaah agar kita akan mendapat 27 uh, derajat tadi ya eh? dua uh, kelebihan 27 derajat solat secara berjamaah kerana bila kita solat secara berjamaah ni adalah aa misalnya aa, orang tak nak tunggu kan macam barang cubaan dia banyak berbanding dengan solat sendirian azan aja terus solat tak payah tunggu-tunggu ada orang macam gitu tapi dia akan dapat sol bahala satu saja berbanding dia solat berjamaah dengan dia kena tunggu dia kena tahu kelebihan aa misalnya aa sof yang kat depan okey eh, kadang-kadang orang tak nak soft depan nak ke belakang ke belakang tak tahu kenapa mungkin takut imam nak tanya dia soalan katnya kan ha, ataupun kalau imam ha, misalnya ha, ha, misalannya batal ke eh solatnya ha, dia harus pergi ke depan dia mungkin tak confident lah eh takut nak ganti imam nanti ha, maka dia nak ke belakang kata nabi kalau orang tahu di saf depan tu apa kelebihan yang akan dapat maka dia kalau boleh nak kena sampai undi dia akan buat begitu kata Nabi Kalau orang tahu kelebihan solat di barisan yang depan Jadi itu semua menjadi perkara-perkara uh, uh, hambatan Misalnya tak nak ke depan tak nak tunggu-tunggulah uh, ataupun uh, nanti sempit-sempit uh, kan. Uh, tak nak sempit-sempit lah. Sekarang terus tak boleh sempit. Terus dah jarak satu meter. Satu meter, satu meter. Dah tak ada, dah tak ada apa tu alasan kan. Uh, nanti sempit lah kan uh, tak ada alasan kemudian budak-budak uh, bising dah tak ada budak-budak lagi sekarang kan okay? uh, banyak kan orang-orang dewasa yang yang dapat uh, opportunity lah eh uh, untuk datang kemudian uh, apa lagi uh, kemudian orang cakap ah lambatlah tunggu uh, saya tak sempat lah eh uh, saya saya ni tak boleh lambat lah nanti terkentut-kentut lah terkencing-kencing lah eh uh, jadi itu semua uh, hambatan-hambatan uh, lah untuk orang solat secara berjamaah. Ada sajalah hambatan-hambatan kerana uh, syaitan pun tidak mahu kita dapat 27 derajat ni. Uh, kalau paling tidak dapat satu pun tak apalah. Kan? Uh, dan juga dapat satu kemudian bermalas-malasan untuk nak kejar secara berjamaah. Kemudian bermalas-malasan nak kejar saf yang depan tapi siapa nak dapat dapatlah tak apa saya tak nak. Kan kata nabi kalau orang tahu ni saf depan tu kelebihan dia besar sekali maka kalau orang tu uh, nak dapat depan tu kalau perlu mengundi dia akan mengundi. Kalau dia tahulah kelebihan masa dia tak tahu kelebihan dia apa. Maka kata nabi kalau orang tahu kelebihan solat di barisan depan saf awal Maka kalaulah perlu nak dapat tempat tersebut Perlu dengan mengundi Orang sanggup untuk nak mengundi Kalau orang tahu Pasal sekarang Orang tak tahu kelebihan dia apa Jadi orang Kalau suruh undi pun orang ah, Boleh lah Boleh ada Ada lah Tak ada tak apalah eh? ah, Jadi itu yang perlu kita ah, Kita ah, ingatkan kepada para jemaah sekalian Untuk memenuhi soft yang depan Begitu juga masuk kelas ke apa saf yang depan penuhkan dulu. Jadi orang yang datang ke belakang mudah tidaklah sampai uh, apa tu uh, apa uh, melewati orang kan. Uh, ter, apa lompat-lompat uh, ke ke bahu-bahu langkah-langkah bukan lompat sampai melangkah-langkah tepat orang yang duduk. Kan itu rasanya kita sudah bicarakan sebelum dah eh. Uh, bilang bila masa bila kita dah sampai kita kena ke depan. Jangan sampai orang perlu melangkah-langkah. Jadi kalau nampak kosong je pergi depan. Nampak kosong je pergi depan. Tak sepastinya lah orang mesti nak atur kita soft kan. Ha, kalau orang atur-atur nanti kita tak suka. Oleh kita, oleh itu kita sendirilah pergi ke ke depan. Supaya kalau kita tak nak orang teguh, kita sendiri. Ha, macam gitu. Kita sendirilah pergi menuhkan tempat. Ha, jangan bawa selagi selagan. Jadi nanti kalau kita dah taruh semua kat depan, Eh? Ha. Macam orang Design something lah kat depan kan Sampai tak boleh nak bangun Tak boleh nak beralah Beralih Beralah ke beralih ke eh? ha. uh, Kalau tempat bagus tak kawal nak beralah Tak nak beralah Tapi kerana Nabi cakap Orang tak tahu kelebihan dia Eh Kalau orang tahu Semua orang berebut-rebut Nak ke depan Sampai kalau Perlu undi pun undi Sanggup undi Siapa yang dapat tu Eh jadi uh, uh, begitulah eh uh, kita kita hambatan-hambatan tersebut eh, uh, yang, yang menjadikan kita malas untuk solat secara berjamaah. Jadi untuk mendapat 27 tu uh, syaitan bilang kalau dapat satu pun jadilah. Uh, biarkan dia tak rasa untuk nak bersama-sama secara berjamaah solat tu lagi bagus lagi aku suka dia bilang. Okey. Eh. Uh, semasuk anak-anak kita kan ha, uh, So bila kita solat dengan anak-anak Janganlah kita uh, Memberat-beratkan eh? Kita kena memperingan-ringankan Bukan ringan-ringan sampai halus solat, -solat, solat tersebut eh? Uh, jadi jangan sampai Baca agak panjang Kalau mereka dengar tak apa Macam agak Insya At least uh, mereka tu uh, Pemikiran tidak pergi ke tempat lain Ni kalau Soho Asar terlalu lama Nak tunggu eh jadi itu kita perlu buat adjustment lah bersesuaian dengan jemaah yang ikut kita. Jadi dalam uh, bab ini bab uh, bab fadli solatil jamaah keutamaan solat jamaah uh, hadis pertama sudah saya bincang pada minggu dah, yang lalu terpegi kepada hadis yang kedua iaitu an abi hurairah radhiyallahu anhu qol qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam solatul rajul fi jamaah tudafu ala solatihi fi baitihi wa fi sukihi khamsan wa ishrina dha'fan وذلك انه اذا توضا فاحسن الوضوء ثم خرج الى المسجد لا يخرجه الى الصلاه لم يخطو خطوه الا رفعت له بها درجه وخط عنه بها خطيئه فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه ما لم يحدث اللهم صل عليه اللهم ارحمه ولا يزال في صلاة ما انتظر الصلاة متفق عليه وهذا لفظ البخاري لأي أبو هريرة رضي الله عنه كالثانية Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, salatnya seorang lelaki dalam jamaah itu dilipat gandakan pahalanya melebihi salatnya di rumahnya secara sendirian. eh, <coughs> munfarid tu maknanya secara sendirian. Jadi seorang lelaki itu dalam uh, jamaah itu dilipat gandakan pahalanya <coughs> melebihi dia solat secara sendirian ya ia, iaitu bersendirian. Atau di pasarnya Dia solat <coughs> Sendirian dekat rumah Ataupun sendirian dekat dekat pasar ha, Berapa? 25 kali lipatnya Nah, ha, okay. Yang sedemikian itu Ialah kerana bahawasanya Apabila seseorang itu berwudu Lalu memperbaguskan cara wujudnya Ini ha, kita eh. Memula disebutkan tentang Solat berjamaah itu Dilipat kan gandanya daripada dia solat dekat rumah dia ataupun dia solat dekat tempat meniaga dia lah, kat pasar dia eh, aa, jadi dilipat gali gandakan 25 kali lipatnya yang hadis pertama tadi 27 yang ini 25 kali lipatnya aa, kemudian di, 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 diterangkan ciri-ciri orang yang nak aa, melaksanakan solat tu iaitu seperti apabila dia itu Aa, berwuduk lalu memperbaguskan wuduknya Dia perbaguskan wuduknya aa, Misalnya daripada dia so, aa, wuduk kelangkabut aa, Cuci sekali je Dia cuci dengan betul-betul Tiga kali aa, Ikut sunnah Nabi Tiga kali aa, Kemudian jangan sampai berlebihan Eh, air berlebih-lebihan Dah bersolat Pakai wuduk tiga kali bukan bermakna Mesti berlebih-lebihan menggunakan air eh, Bagus cara wuduknya Jadi setiap kali wuduk tu Turun daripada jari-jarinya Terhapus dosa-dosanya eh, Kemudian Maka tidaklah ia aa, Di sini Kemudian keluar ke masjid aa, Dia membaguskan wuduknya Kemudian dia keluar ke masjid Uh, sedang tidak ada yang menyebabkan keluarnya itu melainkan kerana hendak bersemayang maknanya dia bukan nak pergi tempat lain on the way singgahlah tempat solat eh uh, jadi itu pun mendapat pahala juga jadi dia dia uh, apa tu dia mengatur uh, langkah dia, dia pergi solat dulu tapi yang ini disebutkan dia keluar tu memang urusan nak pergi solat Ha, kita nampak banyak pakcik-pacik tadi datang eh warga uh, warga uh, apa tu uh, emas kita Ramai yang datang ke masjid tadi untuk solat berjamaah bagus. Jadi mereka datang hanya keluar hanyalah untuk nak pergi solat di masjid. Maka tidaklah ia uh, langkah sekali langkah, naikkan dinaikkan untuknya derajat dan dihapuskan daripadanya satu kesalahan. So dia boleh langkah-langkah, derajat dia naik, kemudian. Uh, hapus satu kesalahan Berapa banyak kali langkah Berapa banyak kali derajat naik Dan berapa banyak kali kesalahan Sudah terhapus Jadi lagi banyak dia jalan Lagi banyak dia terhapus So kalau naik kenderaan semua so macam mana uh, Itu Allah SWT Yang akan dapat menilainya uh, Ni dia cakap sebagai seperti langkah uh, Jangan pula kita tak boleh Nak uh, tu, pergi dengan jalan uh, Kita terus tak pergi Haa uh, Siapa yang pergi ada hadis banyak yang menyokong satu hadis dengan satu hadis yang lain, kan? Ah yang tidak sebut dengan langkah tapi pergi ke solat dan solat berjamaah. Nanti kita akan bincangkan pada hadis yang lain nanti yang ada di sini. Okey, ah ini langkah demi langkah. Mana orang sebut Eh, aa, banyaklah eh guru-guru kita mungkin sebut aa, biar langkah jauh lagi banyak pahalanya Betul, tapi ada kalanya orang dah tua tua dia tak boleh jalan banyak. Yang penting sekali adalah apa tadi sebutkan tidak ada niat dia lain melainkan untuk pergi solat. Dia sudah dapat kelebihan tu semua. Ya, kemudian selanjutnya apabila ia bersembayang maka para malaikat itu sentiasa mendoakan untuknya supaya ia memperoleh kerahmatan Allah selama masih tetap berada di tempat solatnya. Ha, jadi malaikat mendoakannya ha, Mendapat rahmat Allah Selagi mana dia berada masih lagi tempat solatnya Masih lagi eh dikaf kat situ Juga selama ia tidak berhadas Ia ya, tak batal lah wududnya Ucapan malaikat itu ialah Ya Allah berikanlah kerahmatan pada orang itu Ya Allah belas kasihanilah ia Orang tersebut dianggap berada dalam solat Selama ia menantikan solat jamaah Okay jadi dia sentiasa dia dia tunggu dia nak solat kan dia tahulah lepas satu solat akan akan buat lagi satu solat nanti. Uh, jadi dia tunggu satu solat ke satu solat. Ya. Eh? Jadi pahalanya besar bagi diri dia. Uh, kemudian ini adalah lafaz Imam Bukhari yang tadi dia sebutkanlah. Eh? Kemudian daripada ah uh, من أبو هريره قال أتى اتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى، فقال يا رسول الله ليس لي قائد يقودني الى المسجد فسال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ان يرخص له فيصلي في بيته فرخص له فلما ولى دعاه فقال له هل تسمع النداء بالصلاه Kala na'am, kala fa'ajib Rawah Muslim ha, Hadis ni, tengok eh ha, Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu Katanya, bagaimana seorang tu Dalam keadaan yang sukar pun ha, Nabi tak kasih dia Chan untuk dia Miss solat berjamaah ya yeah, kalau lelaki itu terutama sekali lah nanti akan dibincang dalam hadis yang lain keutamaan orang orang lelaki untuk solat berjamaah berbanding dengan orang perempuan so kalau orang perempuan ya, uh, uh, hindar daripada fitnah selamat pergi baliknya maka bolehlah dia melaksanakan juga solat berjamaah eh. Kemudian dekat sini sebutkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu katanya ada seorang lelaki buta matanya datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata Ya Rasulullah saya ini tidak mempunyai seorang pembimbing yang dapat membimbing saya untuk pergi ke masjid lalu dia meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya diberi kelonggaran untuk bersembahyang di rumahnya saja Jadi ini seorang lelaki yang buta eh datang jumpa Nabi kerana dia nak beritahu keadaan diri dia. Dia tak ada orang yang nak ikut dia, escort dia eh, untuk pergi ke masjid. Lalu dia meminta kepada Rasulullah untuk memberi kelonggaran untuk bersolat di rumah saja. Kemudian beliau sallallahu alaihi wasallam memberikan kelonggaran padanya. Mula Nabi berikan. Setelah orang itu menyingkir, maknanya orang tu dah jalan, lalu beliau sallallahu alaihi wasallam memanggilnya dan berkata padanya, ini ada setengah hadis, ada hadis yang lain yang mengatakan eh pendapat ulama yang lain juga menerangkan bahawa apabila Nabi aa, memberi dia kelonggaran, turun malaikat untuk mengingatkan Nabi tentang perkara ni. Jadi sebabkan itu Nabi memanggil dia semula. Okey. kemudian Nabi memanggilnya dan berkata kepadanya, "Adakah engkau mendengar azan solat?" Orang aa, itu menjawab, "Ya, mendengar." Beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi kalau begitu kaburkanlah isi azannya itu. Maksudnya datanglah untuk mengikuti jemaah kalau menghendaki uh, banyak fadilah. Eh, lagipun sebelum ni uh, memanglah kita cakap dia orang buta dia bukan pekak. Tapi maksud Nabi selagi mana dia kalau dengar azan dia datang. Dia kalau dia jauh daripada tempat tersebut dia tak dengar azan. Eh? Uh, mungkin dia jauh Ataupun hari itu mungkin azan agak tidak tidak sampai kepada dia. So Nabi punya uh, syarat tu adalah apabila engkau dengar maka menjadi satu apa uh, uh, suruhan untuk uh, galakkan ataupun perintah Nabi kepada uh, sahabat ini untuk datang ke masjid untuk solat berjamaah Jadi Nabi punya syarat adalah adakah engkau mendengar? Uh, maka apabila engkau mendengar Uh, datanglah untuk mengikuti jamaah kalau hendakkan banyak fadilahnya uh, ini hadis ni tidak berapa tegas eh, nabi uh, nanti ada satu hadis yang lain nabi akan sebutkan ketegasan bagi orang-orang lelaki pelan-pelan tunjukkan -pelan, ke dia tunjukkan kelebihan tunjukkan faedah dia banyak tunjuk dia nabi tunjukkan uh, iaitu para malaikat mendoakan Ini para malaikat tau mendoakan Eh, bukan calang-calang manusia biasa yang mendoakan ni para malaikat yang mendoakan ha doanya ya Allah berikanlah kerahmatan pada orang itu ya Allah belas kasihanilah ia ha tu para para malaikat mendoakan nescaya Allah akan kabulkan uh, doa para malaikat eh ha jadi uh, kalau oranglah misalnya uh, seorang lelaki tu kan selalu kita tengok banyak tanggungjawabnya Uh, banyak cabaran cubaan hidup nak nak jaga anaknya nak jaga isterinya jaga ibu bapanya nak jaga mertuanya ipar duanya eh, kawan-kawan sekeliling tempat kerja dan sebagainya jadi perlu uh, punya antidot ni perlu jadi bila Uh, mereka datang berjamaah tunggu daripada satu solat dengan satu solat yang lain para malaikat minta kepada Allah untuk datangkan rahmat kepada orang tersebut dan juga belas kasihan ni uh, orang tersebut Jadi kalau Allah ada belas kasihan Malaikat sudah tentulah bila dia mendoakan Dia ada belas kasihan kepada orang tersebut Jadi minta Allah untuk Beri belas kasihan kepada orang tersebut kalau Allah berikan dia belas kasihan sudah tentu manusia yang hikap muka bumi ini pun akan merasakan sama eh? jadi kalau Allah punya belas kasihan cinta pada orang tersebut Allah beritahu kepada malaikat-malaikatnya malaikat iaitu dia cinta pada orang tersebut malaikatnya pun akan turunkan kecintaan kepada penduduk bumi so penduduk bumi pun akan cinta kepada dia gitu hadirin dan hadirat sekalian eh bagaimana prosesnya nampak baru satu uh, doa daripada malaikat prosesnya apa apa yang akan dah jadi pada diri kita jadi kalau kita diterima cabaran cubaan insyaallah kita akan sentiasa berfikiran positif ha, sentiasa berfikiran baik ada kebaikan jangan cakap mungkin mungkin ada kebaikan di sebaliknya jangan cakap mungkin eh ha, kalau mungkin kita masih ada ragu-ragu ha, jadi sebenarnya memang ada ke uh, kelebihan eh mesti ada manfaat di sebaliknya kita tidak tahu bila kita dah menjalaninya baru kita tahu eh, uh, jadi macam seperti saya pada hari ini banyak tugas minggu lalu minggu ni banyak tugas eh uh, iaitu uh, suami dan anak kena kuarantin jadi tak ada siapa nak membantu nak hantar bapak dialisis kebetulan uh, adik pula dapat uh, kerja home eh ataupun standby Uh, kerja di rumah dan standby maka dia dapatlah tolong bawakan kereta suami hantar pergi bapak saya eh uh, dalam masa yang sama uh, banyak kerjalah kena swapkan bapak swapkan bapak tu eh uh, kena jaga kesihatan anak-anak yang masih ada dekat rumah uh, kita hantar orang tua pergi hospital dan sebagainya kira swap kita pun swap juga jadi saling jaga Aha. kesihatan antara satu sama lain jangan bisinglah Jangan cakap eh dah semalam dah swap Senari lagi swap eh, Dia boleh tahan 24 jam Jadi nampak tak Bila saya masih lagi fikir uh, Ni hari pagi macam mana nak hantar Kemudian tiba-tiba adik cakap tak apa dia boleh hantar dan tak bilang saya pun keadaan uh, dia ambil uh, apa, kelonggaran seperti itu kerana nak membantu saya. Uh, macam itu saya pun boleh ada di sini untuk buat recording kalau tidak pun perkara bermasalah jugalah. Eh tapi bila Allah tu memberi kemudahan bagi kita kan? Ha. jadi kita tu uh, menghargai kemudahan yang Allah berikan kepada kita kasih sayang Allah dan rahmatnya. Insya-Allah bila kita berfikiran positif, ada saja yang akan dapat membantu kita. InsyaAllah eh? Tapi dengan syarat juga Sentiasa lah nak kena berlaku baik Sentiasa lah nak kena bersangka baik Pada Allah SWT Berusaha untuk tetap Tak boleh berserah saja tanpa usaha eh? Nah, jadi dekat sini Allah tetapkan aa, Nabi tetapkan aa, Dia punya syarat Adalah apabila kau sudah mendengar Azan tersebut maka Ikutilah cara berjamaah Eh, aa, ini salah satu aa, gesaan nabi dan juga uh, sokongan nabi kepada mereka-mereka uh, yang uh, misalnya apabila sudah dengar azan tersebut uh, jawablah azan tersebut eh maknanya begitu kabulkanlah isi azannya isi azannya antu apa qala fa ajib maknanya kabulkanlah jawablah kalau dia sebut hayya 'alas solat maknanya pergilah solat bila dah pergi solat hayya 'alal falang kau akan dapat kejayaan insyaallah ya eh. Terpenting sampai sini dulu. Nanti kita akan sambung lagi pada masa yang akan datang Tentang kelebihan solat berjamaah lagi InsyaAllah eh? Astagfirullahalazim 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 Subhanakallahumma bihamdika. asyhadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaik Bismillahirrahmanirrahim Wa 'asr innal insana lafi khusr illa lalladhin amanu Wa amilu salihati wa tawassabil haqi wa tawassabil sabr Wa sallallahu ala sayyidina muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa salam Walhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Wa bilahi tafwid walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala. Wa barakatuh.